Menjelang Sukan Malaysia Sukma 2020 di Johor tahun hadapan, skuad Isukan Terengganu kini mengintai peluang untuk menyertai kejohanan antarabangsa bagi memantapkan lagi persiapan pasukan. Terengganu menyasarkan 2 pingat emas manakala 1 pingat emas bonus bagi 3 acara isukan yang pertama kali dipertandingkan. Kejayaan Ahmad Ali Huzaifi Abdullah Hazawi meraih pingat sulung di Petas Sukan SEA Filipina baru-baru ini menjadi penanda aras terbaik buat pasukan Terengganu mengukur kualiti atlet. Majlis Sukan Negeri Terengganu telah mewujudkan 3 pasukan isukan untuk berentap di Johor tahun hadapan, iaitu bagi acara Pro Evolution Soccer, Mobile Legend dan Dota 2. Masih perlukan pendedahan lagi sebab awal tahun hadapan pihak Majlis Sukan Negeri pun minta kita hantar bootcamp apa ataupun mencari pengalaman di luar negeri lagi lah. Kena pergi ke Thailand, Indonesia untuk mencari pengalaman pertandingan lagi. Masa sekarang ni kita akan ambil player yang cukup 6 tu dalam bulan 1. Jadinya masing-masing semua berpeluang lagi sebab kita akan kita akan pergi ke kejohanan di KL 29-12 ni. Siapa juara akan layak ke Indonesia untuk bertanding Piala Presiden Indonesia. Skuad Terengganu rata-rata dibarisi atlet berpengalaman dan mencipta kejayaan dalam beberapa kejohanan peringkat kebangsaan maupun antarabangsa sebelum ini.